Eh, si Donald, si Donald. Apa Lucky? Ada roommate baru. Ha? Roommate baru? Tada. Woi, Rory kat mana? Rory. Macam Rory tak rambut ni. Rory. Tapi multiverse tak rosak. Kenapa ditutup dari upin? Halo, kenalin. Aku Acil. Oh, Acil. Aku si Donald dan Lucky. Oh. Udah, entah kalau aja mau orangnya. Apa itu? Kayaknya seru. Ayo main. Pakai tipun lah. Tut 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 tut. Eh, Rori, Rori. Apa Lucky? Hah, Rori, Rori. Hah, tut. Alah, tak jawab pun. Mesti multiverse dah rosak kena Acil. Hayo, Mrs. Dolot. Tuk-tuk-tuk-tuk. Sebab ni Rory dah rosak kena multiverse ni. Tut-tut-tut. Hei, cikgu taku. Eh, cak ini Sabtu lah. Seru banget, Fi. Seru banget. Ha, ni seru banget. Jadi sayang. Eh, si Donald, chill. Kui cabut bentar cikgu otaku webcam. Apa Lucky? Jam kemudian. Chill, chill, kopi chill. Ini Israel dulu, siru dulu. Apa itu istirahat? Ah, udah stop chill, kopi. Oh, maaf ya chill. Wah, itu apa bang? Rori, tolonglah saya Rori. Rori, ha Rori, Rori. Si Donald apa kamu ni? Kami kena Acil. Acil? Mestilah Om Gempeng.